Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah SWT kerana dengan izinnya kita dapat berkumpul bersama-sama di sini dan diberi kesihatan dan peluang untuk terus beribadah. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Az-Zariyat ayat 56 yang bermaksud, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Seperti yang kita semua sedia maklum, berkuda merupakan salah satu sunnah Rasulullah SAW, dan setiap sunnah itu ada rahsia dan manfaat yang tersendiri, dari segi kesihatan, dari segi pimpinan dan sebagainya. Berkuda ternyata mendatangkan banyak manfaat, antaranya menyembuhkan berbagai penyakit atau masalah seperti penyakit mental, emosi, fizikal, bahasa dan juga baik untuk anak-anak yang istimewa. Menurut Lisa McCallum, transmitter kuda, menunggang kuda adalah kegiatan riabah bagi badan orang, tapi bagi anak-anak istimewa, menunggang kuda adalah satu kaedah penyembuhan. Terdapat beberapa lagi aspek penting dalam aktiviti berkuda ini yang ingin kita sama-sama dengar dari penceramah jemputan kita hari ini, iaitu Tuan Haji Roslan Nadio, pengarah Rubingan Heritage yang telah berpengalaman luas dalam menjaga, memelihara kuda serta menganjurkan program pendedahan awal sunnah berkuda sejak 10 tahun yang lalu. Untuk tidak melengahkan masa lagi, saya ingin mempersilakan Tuan Haji Roslan Nadio untuk menyampaikan ceramah beliau dalam berkuda di mana sunnahnya. InsyaAllah. Terima kasih. Innalhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abadan. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fala tajida lahu waliyyan murshida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya cukup terima kasih dengan urusan surah Al-Mursili dapat terutama memberikan saya peluang untuk datang berkongsi sedikit pengalaman dengan saya ini. InsyaAllah mudah-mudahan dapat manfaat daripada ini, insyaAllah. Jadi yang pertama, nama saya yang disebut tadi, Ustaz bin Nadio, dan alhamdulillah kita sekarang ada mengusahakan 2 tempat di Bomba dan satu lagi di Marti ataupun di Mines. Jadi pertama saya usahakan sunnah berkuda ini adalah kerana memikirkan bahawa yang pertama umur saya semakin menjaga usia, jadi insyaAllah, dan saya juga berpengalaman dalam juga perniagaan ke 30 tahun. Jadi saya rasa saya perlukan satu modul atau satu platform untuk saya berkongsi pengalaman. Di same time saya juga belajar dari kawan kita berada dekat sini. Dan kita lihat bahawa tengok industri kuda ni ataupun sunnah berkuda ni agak di Malaysia agak lembab ataupun agak dipinggirkan berbanding dengan di Amerika, bahawa kuda ni yang terlalu dia cukup besar. Walau bagaimanapun kita sebagai seorang Islam, kita mesti mempunyai niat betul. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Jadi itulah saya pastikan bahawa niat saya betul. Ialah pastikan kita niat dalam hidupkan sunnah Nabi Rasulullah SAW, dan yang kedua kita pastikan bahawa orang Islam ni kalau boleh tidak boleh menjadikan aktiviti kita ni sumbangan kita bersifat untuk kita sombong, angkuh dan sebagainya. Dan juga kita mesti memiliki ilmu bagaimana kita nak menjaga binatang peliharaan kita, bagaimana kita mesti berlaku baik dengan pelanggan kita, dan kita insyaAllah jadikan apa yang kita usahakan itu diperlukan menjadikan sebagai sumber amal soleh kita di dunia dan akhirat. Dan seterusnya juga kalau boleh kita usahakan kita boleh berkongsi dengan ataupun alhamdulillah kita memuji Allah dan kita bersyukur dengan apa yang kita kecapi dengan orang lain. Jadi kalau tengok sejarah kita di Malaysia pada dasarnya, kalau ikutkan pada peringkat awal
British, lepas tu disambung ataupun di golongan-golongan elit, golongan-golongan sultan, pemimpin dan sebagainya. Dan dia di keadaan yang sebegitu rupa sehingga rata-rata bila saya bertanya, saya dah 10 tahun saya dah tanya kepada yang peserta-peserta datang, kebanyakan menganggap muda ini sesuatu yang pertama ialah menakutkan atau jatuh, dan yang kedua untuk orang elit, dan yang ketiga mahal gitu. Jadi memang kalau kita study, memang kalau pada peringkat sekarang ini memang begitu. Jadi alhamdulillah bila saya nak menghidupkan sunnah Nabi, saya mesti ada satu cara option yang lebih baik. Kalau boleh saya tidak mau mengambil cara bagaimana yang ada sekarang ini. Kalau kita dari Amerika sampai Z, pengusaha muda ni semua di luar negara. Jadi sedangkan kita Allah jadikan memberikan kita ilmu, jadi kita kena melihat option macam mana kita nak jadikan dia tidak berbahaya, murah, dan golongan orang lain macam kita ni mampu memiliki. Sebab Rasulullah SAW pada satu awal, pada satu ketika dia wafat, dia hampir seolah harta yang ditinggalkan oleh Rasulullah itu seorang macam seorang fakir miskin, tapi Rasulullah memiliki duit yang banyak. Jadi itu jadi tanda tanya saya. Ini yang pertama, sebelum kita pergi jauh, kita lihat bagaimana Allah SWT meletakkan muda ini sebegitu mulia, sehingga beberapa tempat dalam Quran Allah SWT menyebut dalam Quran. Yang pertama, bila saya usahakan, saya banyak mengkaji contohnya, kenapa muda ini menjadi tarikan. Kenapa di antara, contohnya kalau di antara kalangan kita yang dewasa ditanya kenapa kuda, kenapa kuda di sunnah. Itu kebaikan kita orang Islam. Tapi bagaimana anak-anak kecil yang saya biasa melihat hari-hari dia tengok kuda, sedangkan dia tidak pernah tahu pasal sunnah pun. Ataupun orang kafir sendiri, kalau di Malaysia dia pemilik kuda, rata-rata saya dapat kajian bahawa kebanyakan memang tidak pernah melihat apa yang Quran dari melihat kuda dari perspektif Islam. Jadi kita lihat Quran dulu. Yang pertama sekali dalam surah Al-Imran ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khaylil musawwamah wal an'am wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah ciptakan manusia ini, disempurnakan atau dihiaskan manusia dengan hubbus syahawat, kepada keinginan hawa nafsu dia. Itu fitrah manusia. Yang pertama Allah ciptakan manusia, dia akan pertama bila sampai cukup balik dan semuanya seorang lelaki, dia akan minat pada perempuan. Kenapa dia minat pada perempuan? Wanita, kerana tarikan fitrah dia. Yang kedua, selepas seorang lelaki dan perempuan berkahwin dan sebagainya, dia akan berkeinginan mendapatkan zuriat anaknya. Dan seterusnya, selepas sudah dapat anak, dia juga ingin menyala keluarga. Maka Allah campurkan juga dalam ciptaan supaya dia nak mencari harta untuk menyala keluarga dia. Qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah. Dan yang keempat, Allah juga campurkan dalam seorang manusia juga wal khaylil musawwamah, berkeinginan memiliki kuda yang bertanduk yang berlatih. Dan yang kelima, wal an'am wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Jadi kalau kita tengok lihat kuda tu, dia tak masuk dalam wal an'am, dia stand by itself, dia duduk sendiri, betul? Dia tidak masuk dalam wal an'am. Sedangkan dari segi kajian ruminan, binatang ruminan, dia sepatutnya binatang ruminan, apa yang dimakan sama dengan wal an'am yang lain. Tapi Allah bolehkan dia stand by itself, dia duduk sendiri. Wal khaylil musawwamah wal an'am wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Jadi Allah berikan kepada begitu. Itu antara rezeki Allah SWT sebut bahawa zuhina linnas, jadi manusia tak kisah yang beriman ke, yang kufur ke, yang kafir ke, yang fasik ke, Allah bagi semua keinginan. Pertama sekali, kalau dari segi nak kajian tafsir panjang, kita tengok bagaimana Allah menyusun begitu cantik. Yang pertama sampai yang keenam. Dan semakin yang pertama itu lebih banyak pujian dia berbanding dengan yang keenam, yang keempat dan sebagainya. Jadi kalau kita tengok dari segi manusia sendiri pun, mungkin ada satu tempoh macam umur saya sudah tak mau lagi memiliki tanah atau memiliki ternakan. Tapi yang pertama itu masih nak lagi itu.
Dan itu tadi kan kalau misalnya kita diberikan kekayaan, cuba tengok halusinasi apa yang kita Allah yang bagi senarai itu yang kita tak ada lagi. Mungkin kita dah ada rumah dan isteri, adakah kita nak tambah isteri lagi, nak tambah rumah lagi dan sebagainya. Cuba tengok lain lagi yang kita boleh tengok. Sebab Rasulullah SAW bersabda, dia kata apa? Bagi yang mampu, Allah Rasulullah SAW suruh kita miliki kuda. Sebab banyak tu dia punya kelebihan dia. Okey. Lepas tu Allah sudah juga dalam Quran dalam surah Zukhruf. Allah sebut dalam ayat 13, litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ini juga dalam kita baca doa sebelum selepas dia subhanalladzi, tapi kita tidak baca sebelum dia. Litastawu ala zuhurihi, sampai Allah tunjukkan pada kita macam mana ada posisi dalam dengan yang kuda itu. Litastawu ala zuhurihi, dalam Quran dia sebut supaya kamu duduk tetap, tapi tahu tu daripada istiwa, maksudnya lurus. Posisi kita, posture tu has to be very straight. Kepala, bahu, pinggang dengan kaki has to be straight line. Litastawu ala zuhurihi, dan duduk di atas dia. Pertama Allah SWT tunjukkan adab kita duduk atas kuda dia punya posture. Yang kedua, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, lepas tu bagi tu adab dan akhlak kita. Selepas kita duduk atas elok dalam belakang kuda, lepas tu kita akan belajar ingat ataupun ingat nikmat Allah telah berikan kita. Maksudnya bila kita naik berjam-jam, kita sampai 2-3 jam atas kuda, apakah dia punya aktiviti kita? Kita thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi, baru kita bersyukur wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Begitulah bagaimana Allah bukan saja bila Allah menjadikan sesuatu tu semula dalam Quran jangan sebutkan, mungkin manusia akan tertarik dari lepas tu macam mana posisi sampai Quran tunjuk macam mana kita nak buat. Lepas tu seterusnya Allah sebut juga dalam surah An-Nahl, Allah kata sebut wal khayla wal bidala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Tadi kalau kita tengok ayat yang pertama tadi zina bin nasi, ayat kata dzalika mata'ul hayatid dunya. Tapi yang ini Allah sebut apa? Wal khayla wal bidala wal hamira litarkabuha wa zina. Tapi di sini Allah sebut apa? Tadi sebut kesenangan, mata'ul hayatid dunya, kesenangan dunia. Tapi yang ini Allah sebut zina, kesenangan pula. Perhiasan pula. Kuda ni dikasihkan di antara kuda dan kampai untuk kamu menunggang dan juga untuk jadi perhiasan. This is the word after that. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Dan Allah ceritakan apa yang kamu tidak tahu. Pengalaman saya 10 tahun, lebih daripada 10 tahun pun masih banyak lagi saya belajar. Kadang-kadang bukan saya belajar kuda, belajar daripada orang yang datang selepas dinaiki kuda. Banyak cerita kat situ. Nanti saya akan cerita panjang lagi di sini kalau kita ada masa. Habis pukul 1.50 ada 15 minit. Tapi saya nak bertukar dalam 10 minit, 15 minit. Kita nampak kita kena laju dah. Sekarang 12, 1.50. Jadi saya kalau tak sempat. Yang sebab kalau saya mengajar di universiti, co-curriculum dan sebagainya, kena dulu semester berhabis. Saya nak berikan dalam 10 minit, impossible, mission impossible. Jadi saya rasa saya kena speed up sikit, insyaAllah. Dan seterusnya, juga Allah sebut dalam Allah sebut this is another challenging for the horse association dengan yang dalam Quran sebut kebanyakan al-khair wa'addu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khair turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Bersiap sedialah kamu untuk menghadapi musuh dengan apa juga kekuatan yang kamu mampu untuk menghadapi musuh Allah dan musuh kamu dan musuh yang kamu tidak ketahui. Jadi this is the next question. Wa min ribatil khair, walaupun kuda masih tertambat, maksudnya not in the position of running ataupun berperang dan sebagainya, persiapan kuda lebih banyak. Saya sendiri jaga kuda, saya tahu. Saya dah biarkan kuda lebih dari 15 ekor daripada thoroughbred. Thoroughbred adalah faktor-faktor yang dicipta ataupun patented by the UK daripada UK dan sebagainya. Jadi saya biarkan dan sebagainya, dan tidak ada orang buat biarkan tu sebab dia rasa benda eksklusif. Tapi saya cuba juga, dan alhamdulillah saya buat dalam keadaan breeding yang very normal, natural breeding, tidak payah pakai apa semua pun dan sebagainya. Kita tunggu lagi akan datang insyaAllah kalau ada masa sebentar. Okey, yang satu lagi sebut dalam Quran juga sebut ada di beberapa tempat kata Allah sebut last kali dalam surah Al-Adiyat. Walaupun dalam Al-Adiyat kita sebut al-khair wal 'adiyati dhabaha, demi sesuatu yang paling kencang dengan dengusan bunyi itu. Jadi
Jadi orang tak tahu dhabha ni, dia tak tahu melainkan dengan kuda baru baru kita faham itu dhabha. Tapi pembayang tu kuda, wal 'adiyati dhabha fal muriyati qadaha fal mughirati subha, dan sampai panjang sampai yang kelima dia masuk yang keenam. Allah sebut apa? Innal insana li rabbih lakanut. Ini yang cukup yang Allah tambah untuk kita ni, bahawa kuda ni dibagi makan benda yang sama untuk tempoh berapa lama daripada kecil sampai besar. Dia punya ketaatan dia loyal dia luar biasa. Tapi manusia ni dah bagi segala kemewahan, dah bagi semua kat kita, apa pun yang kita berarti ayat ilahi rabbuka man rabbikum matukalliman, apalagi nikmat yang kita nak dustakan, tapi kita still masih, kita dengan Tuhan kita masih tidak tahu berterima kasih dan bersyukur. Lihatlah kuda. Jadi Allah memberikan upaya muda untuk menegur kita. Jadi seterusnya ialah kita masuk dalam bab apa ini, bagaimana dipanggil di mana sunnah. Yang pertama saya secara laju sikit, mungkin agak tak sempat. Jadi yang pertama ialah antara hikmah pertama ialah Allah ciptakan apa yang diri kita ni untuk kita mengenal Allah. How to see the greatness of Allah SWT through the creation. Kita tidak nampak Allah, tapi we can see abundance of a lot of creation dalam diri kita. Jadi kita macam saya sebagai gembala, sebagai shepherd, saya akan perhatikan setiap persatu. Allah kata, "Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut." Cuba kamu lihat, ada tak kecacatan daripada ciptaan Allah? Farji'il basara hal tara min futur. Kita kembali. Dan Allah kata, "Allazi ahsana kulla syai'in khalaqa." When Allah create things, Allah ciptakan sesuatu, Allah create the best. This is the standard Allah cipta. Jadi kita kena tengok, bila kuda ni saya kena tengok the whole pictures of the horse. Dia punya belakang dia, dari segi pemakanan dia, dari segi habitat dia, semua tu. Dan macam mana kita nak domestikkan kuda. Kuda dia adalah binatang yang dari segi fitrah dia binatang yang bebas, lepas liar luas di padang yang luas. Tiba-tiba kita nak dudukkan sebelah dengan kita dan sebagainya. Jadi kita kena memahami apa keperluan basic ini dia. Jadi the essence of the first hikmah ialah kita mengajar kita supaya kita macam mana kita mengenal menjadi kita, pencipta kita, pengurus alam ini, supaya kita melihat how to creation. Sebab kadang-kadang kita tengok anak-anak kita especially, bila dunia teknologi dah makin banyak, anak-anak kita semakin merupakan siapa the creators. Kita mengajar anak-anak kita the creation, kita supaya anak kita terpuja dengan the creation of human. Jadi kita bagi gadget anak kita, berbagai gadget sehingga dia tidak kenal siapa Allah SWT. Itu sebab pertama sekali, la ilaha illallah. Itu yang kita kena ada dulu. Jadi anak kita dah tanamkan begitu. Jadi dia akan tadaburi ciptaan Allah, insya-Allah. Dan itu perbezaan di antara ciptaan Allah dengan ciptaan manusia. Hatta sekecil mana penciptaan Allah, hatta sebesar mana penciptaan Allah, semua ada roh. Dibandingkan dengan ciptaan manusia, semua tidak ada roh. Anak-anak kita berdepan dengan perkara-perkara yang hidup ini, insya-Allah jiwa dia hidup. Berbanding anak kita bermain dengan benda-benda yang mati, jiwa juga akan mati. Jadi tidak ada kasih sayang, tidak ada respon from the ciptaan tadi, makhluk yang dia bermain-main dan sebagainya. Dan seterusnya, jadi kami ada aktiviti. So this is aktiviti yang kita buat di Padang. Contohnya tadi kanak-kanak kita dah ceritakan. Kadang-kadang kita dengan anak ni, kita tak jangan cerita besar tinggi-tinggi. Cerita besar dia kadang terpuja. Bila kita tengok kuda terpuja, jadi kita guide dia, kita bimbing dia macam mana dia terpuja. Contohnya beginilah, hadap kita nak bercakap pun kita kata betapa agungnya Allah menciptakan kuda begitu hebat. Kita sentuh Allah dulu. That's how bila malaikat Jibril, bila Rasulullah SAW melihat Jibril, keadaan mana malaikat Jibril dalam keadaan asal, dalam keadaan apa ni, ciptaan yang asal, masih dalam keadaan tubuh dia, dalam keadaan manusia dan sebagainya. Rasulullah SAW betapa agungnya Allah menciptakan begitu hebat. Maksudnya kita kena ajar begitu. Jadi saya makan program-program dengan anak-anak ni untuk kita mengajar supaya dia mengenal menjadi kuda. Dan seterusnya, jadi macam saya kata tadi bahawa saya mengajar ada 2 modul di tempat kandang saya, di stable saya. Yang pertama cost management, bagaimana mengurus kuda itu, dan yang kedua segi virtues dari segi hikmah falsafah dan maksud apa yang kita buat. Yang pertama ini antara keperluan kuda kena ada. Pertama stable, setiap seekor kuda dia mesti distablekan, maksudnya dipisahkan. Walaupun dia binatang bersosial, tapi dia masih juga perlukan stable satu-satu. Contohnya anak kita,
bila anak kita disimpan terlalu lama di bilik dengan main tablet dan sebagainya, dia akan jadi jumut, sempit dan sebagainya. Sekali kita keluarkan. Kuda pun kita juga, dia mesti disablekan untuk dijina. Sekali kita juga perlukan padang, grazing paddock untuk bermain-main dan sebagainya. Jadi kita kena ajar bagaimana keperluan kuda, contohnya habuk kayu, hutan stable, lepas tu padang, paddock, tempat membersih, tempat mandian dia, tempat pembersihan dan sebagainya. Dan kandang saya ni ada 2 tempat, satu ada di Gombak, satu lagi ada di Mahapardi. Jadi saya punya set up-nya very sederhana, ataupun nak kata tak itu hampir lah, tapi tidak lah, tapi memang itu keperluan. Berbanding dengan ada setengah orang Malaysia ni, saya tengok orang di antara yang kandang sampai 3-4 juta. Jadi saya punya biasa-biasa, tak ada apa. Jadi saya supaya orang datang tempat saya tidak terlalu our stable very simple. Kalau boleh saya guna tambahan perempuan saja. Sebab kuda ni tak nak komplain pun. Kita ni banyak komplain. Kita bagi makan yang sama, bagi apa dia tak nak komplain. Dia kata, Haji, kita bantu baik, dia tak boleh pergi advance. Dia tak kata, dia syukur apa yang ada. Okey, jadi ini keperluan dia. Lepas seterusnya, ini yang kita keperluan kuda. Tengok saya buat kat celah rumahnya. Maksudnya, saya buat dekat sini, kawasan-kawasan itu menampakkan. Jadi saya pun, dulu bila saya nak buat itu pun saya kena fikir, ini tempat yang luas. Jadi tempat-tempat itu tempat-tempat dipanggil tempat terbiar dan sebagainya. Lalu saya belilah dengan harga yang murah, insyaAllah. Lepas itu saya bangunkan sedikit demi sedikit. Jadi alhamdulillah sekarang jadi urusan, jadi tarikan untuk pelajar-pelajar dan sebagainya. Ini saya buat paskan gitu. Okey, jadi maksudnya dia perlukan juga di kawasan yang luas dan sebagainya. Jadi kuda juga kita kena ada ilmu. Yang pertama kita kena mengenal bangka dia, lepas tu kita kenal dia punya conformation, dia punya bentuk dia, lepas tu tengok dia punya apa. Kadang-kadang kuda ni, harga kuda ni daripada tak ada harga sampai kepada priceless. Itu Rasulullah sebut. Allah ciptakan kuda ni sampai priceless. Contohnya baru ni, the record dalam sejarah rekod kuda ni, stallion, kuda jantan, auction pada 1982 is for almost 20 million US stallion sektor. Jadi di Malaysia ni saya pernah lihat 1 million. Ada satu lagi tu 750,000 satu ekor. Kuda saya tak payah tanya mana saya nak sebut. Kuda saya orang bagi. Dan saya menarik yang infakkan kadang-kadang bukan Islam yang infakkan kepada saya. Lepas tu yang kedua, kuda-kuda saya kuda yang bermasalah. Orang tak menjaga, lepas tu kuda terbiar, kuda dah liar dan sebagainya. Jadi saya tukang ambil, lepas tu saya train balik, tukang balik, alhamdulillah boleh. Jadi kalau nak tanya berapa kuda saya, priceless. Sampai tak ada harga, bukan no price tag. Saya tidak melihat, saya pun tidak ada seekor kuda pun. Yang kuda yang paling mahal dalam dunia yang kuda Arab, pure breed Arabian horses. Ini menunjukkan bahawa apa yang mendampingi Rasulullah is the best. Dan manusia yang orang kafir pun berkira the best apa yang Rasulullah ada. Kuda-kuda dipanggil kuda Arab. Dan ini semua antara kuda yang warna putih tu kuda Arab. Ini kuda Arab. Jadi kita kenal. Jadi Malaysia ni banyak yang Malaysia punya kuda poni. Kalau di Amerika Mustang, di Amerika kuda Arab. Kalau di Thailand kuda Bimo. Jadi macam-macam ada dia punya yang kebanyakan yang biasa thoroughbred, yang besar thoroughbred, yang racing kebanyakan pakai thoroughbred. Jadi itu kalau ada satu orang tanya, ini kuda racing? No, ini kuda thoroughbred. Dia boleh pakai untuk macam-macam pun. Bukan kuda breed, thoroughbred ini akan kacukan di antara kuda Arab dengan kuda-kuda barat. Okey. Seterusnya macam ini saya akan ajar every portion, every setiap kuda dia kena kenal. Contohnya dalam kaki dia berapa banyak dia main. Start skin pop, cannon, fat pop, pasture dan sebagainya. Kalau kita tanya, ni bos apa ni kaki dia sakit? Yang mana satu? So at least you know identify every setiap tubuh tadi lah. Lepas tu ini aktiviti yang biasa. Saya tempat saya ni setiap hari ada kelas. Alhamdulillah saya menyediakan mudah-mudahan Allah bagi sebagai amal soleh saya menyediakan tempat saya untuk sekolah-sekolah tahfiz, asnah dan yatim yang kadang-kadang boleh tengok tempat belajar yang cukup sempit. Jadi dia perlukan tempat sekali minggu dia tempat untuk dia bermain-main luar, jadi dia datang tempat saya setiap hari ada. Jadi pelajar-pelajar ini juga dia datang. Dia semua saya ajar dari step siapa saya dari penjagaan, segi grooming, fitting dia, perlahan dia, masa dan sebagainya. Sampai ke masa budak perempuan ni kita tengok
Dia tahu ambil kuda, dia tahu boleh naik sendiri. Dia tahu semua what to do. Safety je yang boleh ajar. Jadi maksudnya kuda ni walaupun tubuh dia besar dan sebagainya, tapi budak-budak anak kecil perempuan masih mampu menyelenggara atau menguruskannya. Okey, ini peralatan yang perlu ada, semua kita ajar. Di saddle dia, keluar dia, dan ladang. Ladang saya ajar juga. Dulu sudah pakai ladang, sekarang pakai juga. Supaya ini pun kita boleh belajar. Kalau dulu yang mantan ladang sesuatu yang eksklusif, cuma orang barat yang buat. Sekarang ada semua sepah orang boleh buat. Semua dipelajari, boleh dipelajari. In fact, kalau dari suatu tempat lain dia tak bagi, kita masukkan. Sebab kudu dia anggap sebagai eksklusif. Dia tak perlu, dan anak kita boleh buat. Anak-anak saya semua saja yang semua dah pandai dah, semua master di pasal ladang. Tak ada masalah. Kadang-kadang kita tengok ada mental barrier kita ni. Bila kita tengok something from the west is always fantastic, so sampai kita tak boleh sentuh. Sampai kita boleh tengok tak ada apa pun. Because semua ada commercial value. Alright. Okay. Lepas tu kita juga mengenal penyakit dia, health problem dia, semua kita kena tahu. Kadang-kadang saya terpaksa gunakan metod ataupun gunakan cara-cara perawatan tradisional saya pakai. Untuk kurang saya pakai kunyit lah, pakai kapur barus lah, semua saya pakai tradisional saja. Tak payah something from Pack, from Australia, from America dan sebagainya. Jadi kita go for the option. Okay. Masuk. Okey, satu lagi apa adalah makanan. Makanan very crucial. Bila tak prominent, bila binatang ni yang paling bermasalah adalah makanan. Cuma saya tahu asas binatang prominent yang menggunakan protein, fiber dengan mineral. Jadi sumbernya saya kira. Jadi tunjuk macam saya ada kilang sendiri, saya ada kilang tahu, saya proses tahu. Satu hari saya proses almost 1.5 ton sampai 2 ton soya. So habis juga banyak. Jadi saya ada lembu kambing lagi, satu bulan sekali. Alhamdulillah. Berapa makan dia? Free je. It's waste. Untuk fiber saya tanam sendiri. Berbanding dengan kawan-kawan kita, import sudah chaff case dan sebagainya. Lepas tu saya yang itu ekstrim, habuk kayu pun import dari Belanda. Sedangkan kita timber plenty di Malaysia, semua dibakar je. Cuba putih. Tapi because of so damn rich, these people, so they don't know what to do with money. Jadi kadang-kadang macam-macam. Kita kata bagaimana bila orang ada dipanggil, dia tunjukkan kekayaan dia dengan macam itu lah. So this makanan dia. Makanan saya yang putih tu, apa soya, lepas tu rumput napier. Yang lain fit semua tadi dia campur-campur lah. Dia maksudnya so kita dah masuk dalam segi hikmah tadi, segi simple management macam mana kita nak urus juga dan sebagainya. Jadi yang pertama, apa pun orang Islam yang kita terlibat dengan kuda, mesti kita tahu sunnah. Kita tidak boleh saja berkuda. Jadi kalau ikutkan kuda ni dari segi fitnah dia besar kalau kita tak ada ilmu. Jadi kalau kita tengok orang kuda ni, kalau kita duduk tengok orang kuda kebanyakan memang sombong. Memang sombong. Dia memang that's how they do that. Jadi kalau kita tidak ajarkan anak-anak kita jaga kuda, bermain dengan kuda, kena bersihkan urus, buang tai dia dan sebagainya, dia akan jadi semua. Dia tidak ada sifat awal tu. Itu sebab saya buat ini juga. Okay. So Rasulullah SAW ni adalah dia memulakan kuda. Dia sampai dalam banyak hadis. Yang kita dengar ajarkan anak kuda memanah dan berenang itu bukan hadis Rasulullah yang bersabda Umar. Tapi Rasulullah ada banyak hadis-hadis yang juga pasal kuda ni. Jadi kita tak ada masa, kita lanjutkan sikit lah. Ini this is antara perkara-perkara yang dalam Islam sebut ada 3 perkara yang manusia suka ni, aktiviti biasa, sport dan sebagainya. Kalau kita buat 3 perkara ni, perbuatan tidak lama, tidak sia-sia. Yang pertama, apa pun perihal kuda, membela kuda, membiak kuda, mentrain kuda, naik kuda, apa pun semua aktiviti kuda tidak kalau tidak ada sia-sia demi pahala. Yang kedua ialah memanah. Sama ada membuat bow dia, kita jangan jadi pembeli je, kita buat bow, buat arrow dan sebagainya. Dan yang ketiga, bagi macam saya bersenda gurau dengan isteri juga adalah perkara yang tidak sia-sia. Kita jangan pakai nak tambah je, jangan buat itu perbaiki balik. Jadi kadang-kadang kita ni apa yang tu, kita menghijau bahkan balik, rejuvenating our relationship. So this is our statement. Jadi Rasulullah SAW sabda, barang siapa yang membelajarkan duit untuk kerana Allah Ta'ala ataupun apapun infakkan fisabilillah dan kerana diri Allah, dan dia janji Allah, dia yakin dengan janji Allah. Rasulullah SAW sabda bahawa makanan kuda yang makan, air kencing dia,
Lepas itu minuman dia, najis dia akan sebagai timbangan amal soleh. Ini hadis. Itu sebab atas hadis ini saya beriman dan saya buat. Jadi maksudnya yang insyaAllah ini juga memberikan kita banyak kelebihan sebenarnya yang kita buat. Niat kena betul, kita yang akan mendapat hasil yang kita usahakan, jadi kita niat kena betul. Okay? Ini statement kita bersimpul lagi. Dan satu lagi Rasulullah SAW sabda ada 3 jenis kuda. Kuda Allah, kuda syaitan dan kuda manusia. Kuda Allah yang dia membela dan menjaga kuda dan sebagainya untuk bisa kita berada Allah. Sama dengan juga Allah akan beri pahala rezeki yang sebagai timbangan amal soleh dia, dan dia sebagai sumber pahala bagi kita. Yang kedua adalah kuda manusia yang juga memiliki kuda dan dia sebagai satu untuk melihat untuk menampakkan nikmat Allah kepada dia, dan di samping itu tidak salah dia mengambil sedikit imbuhan daripada apa yang diusahakan. Dan yang ketiga ialah sebagai kuda syaitan, dia sebagai sumber dosa yang mana dia buat ini kerana sombong, pride. Yang ketiga ialah yang biasa di Malaysia sekarang diberitakan semua di Malaysia kebanyakan yang besar ni kerana sebagai judi. Dan kita dengar judi setakat pada itu saja. Cuba lihat siapa yang bawa jadi, siapa yang membawa kuda, siapa judi dia, siapa yang orang semua. Kita orang Islam yang buat. Mungkin dia tak jumpa hadis. Kalau dia jumpa dia takkan buat. Okey, satu lagi seorang Islam ni dia bila interact dengan kuda, dia ada ini 3 sebenarnya 4. Dia akan ada benefit manfaat dari segi fizikal. Yang kedua, emotionally. Yang ketiga, mentally. Dan yang keempat, spiritually. Dia mesti dapat manfaat. Tapi beberapa orang yang dia boleh dapat satu je fizikal. Dia tidak go pada emotional dan sebagainya. Ada banyak lagi kita kat belakang, tapi kalau kita sempat kita akan teruskan. Ini kalau kita ada komputer gini, ada dalam sekarang jam berapa? 1:25. 1:30. Ya, 20 minit. Nanti saya siapkan 1 minit untuk soal jawab. Okey, yang pertama, siapa pun boleh naik kuda ni? Anda kata kuda ni saya dah takut betul tak? Pertama saya nak tanya audiens yang ada, kalau boleh tolong angkat tangan lah. Siapa yang pernah naik kuda? Oh, alhamdulillah. Dia naik jadi budi beras ke ataupun naik bawa sendiri? Dia ada 2. Semua dah naik tapi macam budi beras. Alhamdulillah. Jadi dia tak sama. Jadi kebanyakan orang kuda semua takut. Budak-budak kecil ni sampai ada tengah dalam kelas yang mengajar tu sampai dekat 10 minggu dia tak masuk peradilan, dah masuk kanan lagi. Tapi bila dah masuk kanan dia tengok muka dia berubah. Sense of confidence. Jadi how to get rid of the fear? Macam mana kita nak hilangkan takut? Ini some knowledge. Kita kena berikan dia. That's why saya ajar semua. Kita tengok budak-budak yang takut, saya belajar universiti, ada budak first semester dia tak berani pegang kuda. Tapi you will be surprised, second semester dia dah naik. Begitulah dia punya kesan dia. Sebab naik kuda ni bukan cerita pasal physical advantage, badan kita bergerak untung-untung tak. Dia start touching inside. Jadi baru ni saya last week saya ada buat program dengan bank, Horse Aid Leadership Development. Ada satu orang perempuan tu very dominant. Dan saya tengok menjaga duit dalam bank satu company tu. Tapi bila saya letakkan belakang dia menjerit orang ni. Dia ketakutan. Baru sampai dia kata kita ada beberapa pusingan bawah tu. First pusingan dia nak terjun nak jatuh. Dia nak tak mau naik lagi. Takut. So fear dia kata. Lepas tu saya bagi bilang okey lah, maksudnya be reasoning dengan dia, bagi reason dia. Pertama fear. Tapi you have to have some final knowledge. Yang kedua kuda ni satu lagi. Allah SWT sayang pada kita. The whole animal. Allah kata awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Surah apa ni? Yasin. Wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi'u wa masyarib afala yashkurun. Allah ciptakan kuda ni sebagai faminha rakubuhum, sebagai untuk tunggangan. Dan kuda ni fitrah dia, bila kita dekati dia, you are my leaders. You pemimpin saya. Kuda begitu. Siapa yang tundukkan? Jangan tadi lah. Litastawu ala dhururi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi. Allah dah tundukkan untuk kita so that you akan perasan you are a leader. But lepas kita ambil take advantage kita, oh you are my leader, ikut. No. Dia don't follow blindly, dia akan test satu-satu. Dia tak tangkap borong saja, you are my leader, dia akan pergi test satu-satu. Itu yang challenging part. Yang pertama bila naik, dia akan tunjukkan alien. Tengok. Pertama, the next thing, dia akan tunjuk how you communicate. The next thing dia akan tanya, how you communicate with the horse.
This is among the challenging kata paling sukar. Kita sama manusia pun kadang kita dengan saudara isteri kita 30 tahun kahwin, 20 tahun kahwin, dia kata abang ni tak faham lagi dia kata. We still don't understand dia punya keperluan dia, ataupun kita tak dia punya failure dan sebagainya. Hatta kita dengan binatang lagi lah. So horse ni pula give kita the most challenging task dengan kita. Kenapa? They don't speak language. Itu sebab orang putih kata barat dia buat kajian bahawa horse is able to read your body language, to sense your emotions, and to read your mind. Dia boleh baca tu. Dia Allah bagi kelebihan itu, bukan dia ambil kelebihan itu bukan sebagai untuk dia mengaibkan kita, but to serve the best. Untuk dia bagi kita dipanggil apa? Dia berkhidmat dengan kita, dia yang terbaik. Orang tak payah tanya pasal loyalty dia. Orang tak tanya pasal kesungguhan, kesanggupan dan sebagainya. Saya baru ni saya naik kuda dekat, kalau biasa yang biasa dah naik, kalau nak ingin nak naik kuda sendiri dekat main dekat mahal, kita ada dia panggil Bukit Marti, sebuah 20 km. Jadi saya panjang itu saya pusing-pusing dekat 4.5 hours saya riding the horse. Ada one of the horse, satu dua kuda tu dia tak larat. Dia tak larat. Dan kuda ni dia takkan boleh duduk solo because dia first animal, they want to be together. Bila dia tertinggal tu, dia nak kejar kawan dia. Masya Allah, dia punya gigih tu bawa kita tu, struggle dia. Kita memang respect dia. Kalau manusia, kau pergi dulu, aku tak larat, kau tinggal aku kat sini. Dia tak, dia want to be together. Dia mesti bersama sekali. Dia punya kesungguhan dia tu, saya kata syukur pada Allah. Memang Allah is the best. Jadi kalau orang tak dapat ilmu, tak ada perasaan itu sebab bila kita dah naik kuda, kita melihat free ride, keliling dan sebagainya, you akan betul-betul menghayati itu bandar punya akan tawar di kita setawai iman. Masya-Allah. Rasa itu nikmat luar biasa. It's out of this world. Jadi masya-Allah, syukur Allah kenalkan saya dengan guru. Saya tak tahu banyak yang nama punya, banyak yang kita tidak tahu. Jadi seterusnya memang kuda ni kena sama. Because kuda ni dia brain dia masih muda umur 3 tahun. You have to remind dia, you have to do it again. You kena buat contoh yang baik kat dia, you kena buat rutin, you kena buat itu. Dia tidak macam manusia kan. Manusia pun selalu dia buat manusia dia lupa. Tapi kuda ni dia memang fitrah dia begitu. Jadi itu sebab kuda ni bagi siapa-siapa nak jadi ibu, nak jadi pemimpin, memang kena bermain dengan kuda. Tapi bukan sebagai penunggang, sebagai penjaga. Train dia dan sebagainya. Memang kena sabar. Dan dia pula tu, dia kadang-kadang dia mudah lupa. Bukan mudah lupa, maksudnya bila dah lama dia, kita kena ingatkan balik dan sebagainya. Kena sabar, memang kena sabar. Seterusnya, juga kuda ni, the moment kita ada kuda, kita kena ada sifat tanggungjawab. Kita tak ada cuti lah. My worst keadaan ni bila raya. Semua dah balik kampung. Bekerja pun nak balik. Kalau saya juga yang berkumpul. Macam mana? Cuti pada seminggu balik kita bagi 2-3 kali dah balik. So this is the responsibility. Once kita ada, dan satu lagi binatang dia ada nature clock. Dia tak pakai jam tapi dia ada nature clock. Pukul sekian masa kalau tak boleh makan dia dah bising lah. Jadi kita mengajar kita responsibility anak-anak kita dah tahu dah. Kita ajar. Maksudnya kita dah tahu sifat tanggungjawab. Once you get married kita tak boleh jadi part time lagi dah. Kena full time. Kena jaga isteri, jaga anak. Kita tak boleh pada I nak cuti sebulan boleh tak take care of yourself? Tak boleh. We have to macam mana pun kita akan teruskan. Okay, dan tentunya of course kuda ni dia punya hikmah falsafah dia memang. Siapa yang biasa naik kuda saja dia akan jalan mengengkang. Mengengkang dia akan tarik otak kaki kita. In fact, baru ni kita ada buat dalam TV Al-Hijrah, the script tu semua saya buat lah. Bahawa Dr. Mastura dari Bintan yang kata the movement of the horse is like a shiva. Dan satu lagi, multi directions of impact. Nobody can imitate the massage tu. Jadi rupanya bila saya nanti cakap kita bahawa rupanya inilah dipanggil kelebihannya, impact dia kepada disabled children, physical, emotional, and mental ability. Okay, seterusnya confidence. Dan kuda beri sense kepada confidence. Kalau kita teragak-agak, dia pun tahu. Dia akan tahu. Memang luar biasa. Kadang-kadang kalau tak percaya, tengoklah. Dan insyaAllah kuda ni, in fact, the Western they say that like a horse is like a mirror to they reflect who you are, what you are. Jadi sebelum ini saya buat program dengan leadership, policy leadership development semua tu kan, kebanyakan antaranya bos-bos dan sebagainya, you can see the behavior. Walaupun dia bos, kita tengok macam mana dia punya panic dalam menaik kuda dan sebagainya. Ataupun yang bawah dan sebagainya. That's why bila begitu, you are true yourself. You tak boleh tipu.
That's why dalam ini saya tak berbual dah, tapi dulu saya kena buat research dengan Dr. Mastura. Bagaimana kuda dia boleh mampu mengembalikan kita yang golongan ketiga kepada fitrah. Faham maksud saya? Ini maknanya yang ramai dalam pasaran sekarang ini. Macam mana bagi dia kembali pada fitrah dia? Suruh naik kuda 40 hari, tengok macam mana dia jadi jantan semua. Because bila dia takut, dia tak boleh bila kadang takut bersangatan, dia tak boleh pretend lah. Dia kena show itu dia punya lelaki dia, kelakian dia. Perempuan pun sama juga. Jadi kalau ada anak-anak bermasalah yang jadi terlembut ni, suruh naik kuda. Dia kan sampai ke fitrah. Jadi itu kajian saya memang, dan saya tengah banyak saya tengah buat di punya ni. Ada kadang pelajar-pelajar universiti yang jadi lembut ni, saya suruh naik kuda saja. Memang kesan dia besar. Lepas tu seterusnya ialah istiqamah. Kuda ni lalu bila kita naik kuda kita suruh istiqamah. Maksudnya di atas santan dia lupa. Dia lupa dia akan slow down kita. Itu kalau kuda memang kita sebut itu. Kami kena terus beri peringatan. Jadi this is antara elemen-elemen yang kita kena, maksudnya yang akan reflect pada kita balik. Satu lagi kuda ni, bila kita naik kuda daripada dulu sampai sekarang, kuda tak ada automatik. Dia tak ada automatik pada kereta. Still super manual all the way sampai sekarang. You kena ingat kepala, tangan, bahu, kaki semua kena ingat. Lepas tu bila lama-lama kita dah macam kita naik kereta sekarang kita tak boleh, kita tak ni. Lepas tu disiplin pun lama juga. Bila dah tak lama kita lanjutkan sikit. Lepas tu kuda ni you must establish a few elements lah. Contohnya kuda ni you must have love, trust, respect and understanding. Maksudnya nak cerita panjang lah, tapi maksudnya you must have this element. You kena sayang kuda, you kena trust dia, you kena memahami dia, dan you kena juga walaupun kuda macam dia faham, dia akan faham. Contohnya you must trust them. You duduk belakang dia, kaki dia kita sebenarnya dia nak masuk ke mana pun kita tak buat apa. You must trust them. Kalau tidak, kita jadi tak ada bila kita akan naik kuda, tak akan naik kuda. So macam ini jadi pengajar tawaduk. Budak-budak saya semua dah saya ada bersihkan kandang dan sebagainya. Jadi kita ada di kelas kan, ini budak-budak ni semua yang bersihkan. Jadi tak ada sebab pakai produk, pakai apa tak boleh buat kerja. Kita pun kebanyakan sekolah tahfiz. Okay. So ni yang paling banyak bagus terapi sebenarnya. Terapi memang banyak. Sekarang ni saya baru tahu bahawa punya anak-anak kita banyak yang ada autism. Antaranya slow learner, autism, macam-macam penyakit. Ada banyak lebih autism. Jadi saya banyak program dengan pelajar-pelajar autism ni di dua tempat ni. Dan satu lagi untuk budak dah bagus. Kalau budak ni dia mudah tersentuh dengan kuda ni. Dia punya awareness, listening, dia punya concentration, eyesight, sense of wonder, macam dia akan dengan kuda ni. Okay. Jadi sejarah untuk ni kita akan cerita pasal apa ni. Dan juga dia akan memberikan fokus, firmness, reaction, sincerity, agility, caring. Itu antara benda yang saya panjang nanti. Jadi saya buat ringkasan aja. Akan datang kalau ada masa kita cerita macam mana sejauh mana betul-betul yang kita kata dia ada fokus. Kuda kena fokus. Kalau tak fokus, the moment you tak fokus, the moment kita out of focus, they will lead you. Kita naik tiba-tiba kita out of focus. Instead of dia ikut cakap kita kena cakap dia. Maksudnya dia very fast. Dia memang dia menagihkan kita punya leadership. Kalau kita tak cepat, memang dia akan lead kita. You kena aktif dengan dia. You must have balance. The essence of riding horse is a balance. You must calm, sakinah. Lepas tu you must be creative. Macam mana nak contohnya bila dia kanan diri kanan kiri tak mau, you must creative. Macam mana nak suruh dia. Lepas tu you must be very rational. Dan you kena faham dia. Dan you must understanding each other. You kena faham dia. Jadi banyak elemen-elemen yang membentuk jati diri memang kita akan dapat kelebihan dari sini situ. Okay. Ini yang di Gombak. Di Gombak saya punya tempat belajar universiti, kita ada instruktor dan di tempat di Gombak. Kalau siapa latihan datanglah dekat kampung Cakap Gombak. Jadi buat 2 ekar kawasan tu saya buat, kawasan kuda. Dan satu lagi di Maha ni agak eksklusif sikit. Mungkin dia punya kenakan bayaran agak tinggi sikit sebab kawasan tu dia ada banyak tu offer begitu banyak bukit dan sebagainya. Dan sekolah-sekolah seperti biasa ini di Maha, di Marbi. Kita ada ada joyride masuk hutan dan sebagainya. Okay, jadi ini untuk yang ada expert yang boleh handling kuda, kita ada yang insya-Allah. So ini program-program yang kita buat, kita ada PASUK, Pendidikan Awal Sunnah Berkuda, sebab kita banyak remaja-remaja dengan publik dan orang untuk awam sama terlibat. Jadi kita panggil PASUK. PASUK ini Pendidikan Awal Sunnah Berkuda. Sekolah dari sekolah rendah sampailah sekolah menengah, remaja dan sebagainya.
Okey. Ini kita punya demo, kita punya program, kita ada briefing dan sebagainya. Ini daripada yang baru sebelah sini itu untuk budak-budak OKU, dia panggil OKU. Ada banyak daripada sekolah-sekolah yang terlibat dengan anak-anak yang bermasalah, terlibat dengan program dan sebagainya. Baru ni ada saya didatangi oleh seorang ibu yang anak dia autism, dia kata. Saya tak kenal dia punya seorang ibu, dia kata anak saya selepas 2 kali naik, you see the response. Kalau dulu sebelum tu dipuas, kalau sebelum naik tu dipuas, lepas dia naik semua anak jadi semua tersusun dan sebagainya. Very immediate dia respon dia punya ni. Mungkin kuda tu dia memberikan apa dipanggil emotional stimulus body. Kita ada horse riding lesson bagi siapa yang berminat. Lepas tu horse therapy. Lepas tu kita ada budak-budak kita ajar supaya kita mendekati, supaya kita hilangkan perasaan takut pada anak-anak dan sebagainya. This is program yang petang-petang kita datang bawa anak-anak sudah bermain-main dengan kuda. Supaya dia, this is a very basic approach yang kita akan buat supaya dia suruh anak naik kuda dan sebagainya. So ini trail ride endurance di tempat di Maha, kalau siapa yang berminat boleh. Dan kita ada horse feeding, dan kita ada juara setiap petang, dan kita ada saya mengajar di universiti, kuis di Kolej Universiti Islam Selangor dan lagi di Universiti Islam Antarabangsa. Jadi sebagai kurikulum dan sebagainya. Dan alhamdulillah saya tengok budak-budak muda di kebanyakan majoriti memang selalu tak pernah ada dedah yang seterusnya. Kita ada juga program-program untuk korporat, horse leadership development. Jadi seronok tengok tutur bila naik kuda ni, dia punya tu kadang-kadang macam budak-budak pula. Sebab dia kembali kepada fitrah tadi kan. Maksudnya kadang-kadang dia nampak duduk dalam satu organisasi memang dia bos, tapi when it come to reality dalam kuda dia akan baik dia sendiri. Nobody can help them. Saya juga terlibat dengan program Dai Milenial. Dai Milenial ni maksudnya dia ada program supaya nak mencari siapa the best sebagai seorang dai kan. Jadi kita ada buat program tu. Alhamdulillah dalam tempoh 2 jam kita tahu state champion. Siapa pilih bukan saya pilih, kuda yang pilih dia. Kuda yang bantu kita. So this is a weekly class yang kita buat lah setiap minggu, pelajar-pelajar dan sebagainya. Okey, setakat tu insyaAllah banyak lagi kalau saya very sharp. Kalau sekiranya ada soalan-soalan yang saya boleh kongsi. Dan baru ni saya bincang, dulu pernah saya bincang dengan pusat latihan Petronas di Bangi itu. Lepas saya bincang, saya kata alangkah bagusnya kalau Petronas sendiri ada tempat center, pemelihara dekat situ, dan bukan saja untuk orang aktiviti yang program-program dan sebagainya, tapi supaya staff-staff Petronas boleh ambil advantage yang itu kan. Jadi mungkin ini antara sebagai pilihan untuk dipikirkan kalau misalnya berminat kan. Jadi saya rasa kalau lah dengan kaedah yang saya buat ni agak minat agak jadi tak mahal. Melainkan kalau kita nak buat macam PKR dan sebagainya itu lain lah. Tapi kita buat simple saja yang mana saya menepati kebutuhan kita. So saya buka pada audiens kalau ada soalan, bagi 5 minit ada lagi ada soalan apa nak tanya. Jadi sebenarnya kuda ni sesuatu benda yang challenging. Kita kata tanggungjawab yang besar. Macam saya pun pengisian kuda ni saya kena cari sendiri. Dan saya sampai menulis buku insyaAllah belum siap lagi. Saya kumpulkan beratus buku daripada sebab buku dalam di pasaran di Malaysia not even a single book written by local people. Tak ada seorang satu pun buku tulisan orang Malaysia. Hatta dari segi perspektif Islam pun tak. Semua datang dari Australia, dari Amerika dan sebagainya. Memang tidak ada. Yang menariknya buku-buku tulisan dari barat setebal mana pun tulisan. Kalau you jumpa satu perkataan Lord, God, you're very lucky. Tak ada. Berbanding dengan kitab daripada Arab, sedikit mana pun dia akan sebut Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang berbeza. Bila hidup berakidah dengan hidup tak berakidah. Orang barat ini dengan banyak etis, banyak yang tidak percaya kepada Tuhan. Jadi dia boleh hidup di sudut yang tidak asosiasi dengan ketuhanan. Okay, so kalau ada soalan apa-apa? Ya, nak apa? Tak ada nak? So, barakallah, astaghfirullahaladzim, liwalakum, walisa'ilin muslimin, astaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. So, kita habiskan yang tasbih. Subhanallah, bika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.